Isuzu. Saya Amin daripada Isuzu Power Motor Kulai juga. Right? Selamat datang ke Isuzu. Right? Hari ini kita nak bercakap pasal Isuzu Dmax 4x2. Right? 4x2. Diorang cakap 4x2 ni murah. Murah sangat je. Berbaloi tu beli. Kenapa kena beli 4x2? Inilah dia Isuzu Dmax 1.9 liter 4x2 Autoplus, right? Auto transmission. Dia punya engine 1900cc. Kemudian dia punya design baru, front wheel baru, lampu baru, lawa, cantik. Ni 4x2, murah juga kan. Bila 4x2 ni kan, dia punya servis pun murah. Protex dia RM399 20 sen je. Harga truck Isuzu yang agak paling murah ni lah dia, 105 plus je, right? Minyak, apa minyak mesti jimat. Full tank 76 liter, boleh pergi hingga 1000 lebih kilometer. Okey, saya cakap perlu ke pakai 4x4 dalam Mazda? Pakai mana lah, awak biasa-biasa tu pakai perlu ke 4x4? Alright, sekarang kita berada dekat dalam version 4x2 1.9 liter. Bila 4x2 kita panggil dia Autoplus, right? So, dia masih lagi pakai konsep kunci. Okay, masih lagi ada monitor. Okay, aircon dia masih lagi pakai butang-butang ni, right? Okay, lock dia masih sini, tapi dia tak ada 4x4. Okay, soalan je, bila kali terakhir kau pakai 4x4? Tak perlu membayar lebih, kau dapat apa yang kau nak. Okay kan? Korang tahu tak, dekat Malaysia ni kan, 4x2 auto transmission hanya ada pada Isuzu. Model lain tak ada tau. Isuzu je yang ada 4x2 auto transmission. Kemudian panel semua ni sama je macam model-model yang lain, konsep je. Laci-laci ni semua pun sama macam yang premium ataupun full spec. Okay, kompartmen tengah ni dia touchscreen monitor. Lepas tu dia ada auto shifting gear 6 speed kan. Dashboard dia pun solid. Tak adalah nampak terlalu murah, tetapi value for money, right? Memang terbaik Isuzu sekarang. Semua ada kan, protect murah, harga murah, cukai jalan dia pun murah. Okay, boleh ya, boleh beli ni, boleh pakai, tak payah berbelanja lebih. 4x2 pun dah cukup. Bila kali terakhir awak pakai awak punya 4x4? Kenapa perlu pakai 4x4? 4x2 pun dah cukup kan? Jom kita nak pergi bukit indah. Ada bukit kat sana. Kalau awak nak jumpa saya, kita pergi petang. Okay? Jom.
Okey guys, jangan lupa janji kita akan bersama anda daripada pagi hingga ke malam. Kita jasa dan ini pameran untuk anda bersama Isuzu, right? Jumpa di mana? Jumpa di Ion Bukit Indah. Okey, kita jumpa di sana. Sudah sampai sini.